Hey, Bibi. Mbak. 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 Lalu lah papa. Tapi di nena tu lalu lah papa. Tapi di nena. So I'm so new. Mbak. Now I put some. Adi ne. Mama. Hey. Mbak. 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 Love you. Love you, mama, she bought. Na kaka mama, love you, mama. Chick chick. Mbak. Love you, mama. Ahmed, love you, mama. Mbak. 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 Mbak.